20 kali ya. Go. Red. Red. Nice enak gitu. Anak baru. Bel. Balik Bel. Ah, istiqomah bagus. Kabel. Bel. Red. Isi koma Bel. Bel. Bilkin. Isi koma sayang. Halo tapi nempel. Bilkin. Bel. Landing. Bel. Oh, Bel. Wih. Oh. Bel. Kadio. Bilkin. Bilkin. Yo, Loma, bos. Itu di lapang itu, Bais. Hei, Bara. Jauh. Hei, Len. Bara. Jum, terus jum. Wis tak jum, Pak E. Iya juga namanya nanti janggang. Merlin, balik bos. Merlin, dah, yuk, kanan. Merlin, mana? Merlin. Wah, ego. Jadi gencet. Jantan betina. Pasang bro. Merlin. Bara! Merlin! Bar! Si Merlina bos, ngelontong sama bos. Bara! Tungguin lawan lain, Bar! Merlin! Woi! Merlin! Bara! Udah dulu, woi! Merlin! Hey! Merlin! Merlin Monroe. Si Merlina tusuk terus kasih barang. Tah. Hey, Merlin. Hey, bar. Udah. Bar. Hey, bara. Wush. Kucet, guys. Astu.